Assalamualaikum Ok, aku nak bercerita tajuk hari ni adalah Kenapa Malaysia tak sesuai ada jadi sebuah republik Kenapa kita sesuai dengan cara kita Ok, di sini aku nak terangkan Ok, sistem kita di Malaysia tak sama macam negara lain negara lain dia ada secara republik, ada yang secara demokrasi biasa. Tapi kita ialah demokrasi beraja berperlembagaan. Ha, kena faham konsep dia. Konsep Malaysia ni lebih kurang macam UK. Kan? Macam England. Tapi ada lain sedikit berbanding dengan England, dengan Netherlands, dengan banyak-banyak negara lain yang ada raja. Okey, bagi negara yang ada raja, kita adalah contoh terbaik yang ada dalam sistem beraja iaitu perlembagaan. Okey. Mari aku terangkan sistem kita. Okey, dalam sistem hierarki kita untuk kita ada satu kita pecahkan kepada beberapa bahagian. Contoh bahagian raja. Lepas itu kita bahagian eksekutif. Lepas itu kita ada bahagian legislatif. Nampak tak legislatif ni adalah macam uh, hakim dan sebagainya lah bawah tu. Okey, aku tak nak konsep aku tak nak cerita lebih lanjut benda ni. Yang ini kau boleh belajar ataupun kalau kau masuk apa ni program-program kenegaraan kau tahulah. Tapi okay, aku nak cerita macam mana. Okey. Dekat Malaysia ni untuk menjadi perdana menteri Okey. Untuk menjadi menteri uh, mesti kau menang dalam pilihan raya. Parti kau adalah parti yang memenangi pilihan raya. Atau parti kau ni adalah parti yang mewakili sebahagian besar kumpulan orang yang menang dalam pilihan raya. Betul tak? Whichever salah satu. Jadi, dia akan dicalonkan nama kepada Yang Dutuan Agong. Okey, stop dekat situ dulu. Untuk menjadi Yang Dutuan Agong, setiap, setiap lima tahun, kita akan buat undian dan ada dia punya syarat-syarat dia dalam perlembagaan Malaysia mengatakan kita ada satu yang tu agung dan lain-lain agung. al dan lain sultan dan raja. Jadi setiap sultan dan raja setiap tahun akan setiap lima tahun dia akan mesyuarat memilih siapa jadi yang tu agung dan timbalan dia yang tu Yang tu agung. Jadi dia ada satu apa ni? Satu putaran dia. Ada, ada satu circle dia. Cerita dia. Giliran dia. Jadi Maknanya dia tentukan oleh majlis raja-raja dipanggil majlis raja-raja. Orang kata banyak orang kata majlis raja-raja ni tak tak ada banyak kuasa. Eh silap. Majlis raja-raja ni sebenarnya banyak kuasa. Kan? Mungkin kau orang tak tahu tapi kau orang kata agunglah absolute power. No. Agung tak boleh buat keputusan unilateral. Dia. dia sendiri tak boleh. Sepenuhnya sendiri tak boleh ketetep di di undang-undang Malaysia mengatakan agung walaupun nampak mem boleh membuat keputusan dengan dengan keputusannya sendiri tetapi dia kena mendap apa dia mendiskuskan, membincangkan perkara itu dengan majlis raja dia maknanya majlis raja dia akan kena, kena duduk berbincang bersama untuk menentukan jalan jala tuju dan dan tak memanglah keputusannya yang agung buat tapi dia kena dapatkan konsen daripada majlis raja-raja kalau majlis raja-raja tidak bersetuju, kan? Agung boleh buat keputusan juga. Tetapi mungkin akan mendapatkan keputusan yang tidak popular. Jadi kalau semua, hampir semua ataupun sebahagian besar bersetuju, majoriti bersetuju, maka keputusan itu valid. Ke dia. Kalau tidak bersetuju, maknanya yang tu Agung kena bincang kembali. Apa, apa jalan-jalannya. Okay. Dalam majlis raja-raja ni, dia ada raja-raja sultan-sultan dan raja-raja dan juga menteri besar atau ketua menteri atau perdana menteri dan itu dan duduk duduk sekali tapi dia ada satu meeting lain. Dalam meeting yang sama tu ada memang ada tapi dalam satu meeting lain hanya raja-raja saja. Yang akan meeting hanya raja-raja dan sultan-sultan saja. Satu lagi meeting yang bersama dengan dia orang punya penasihat-penasihat. Mana setiap negeri ada penasihat iaitu iaitu dia punya Perdana Menteri apa ni Perdana Menteri untuk bagi pihak Perdana Menteri lah kalau kalau bagi yang tahu ialah Perdana Menteri kalau bagi bagi Sultan dan Raja-Raja ni sama ada Ketua Menteri ataupun uh, apa ni Gabenor dan sebagainya kita dah uh, uh. dia macam itu punya konsep jadi bila dilantik tu jadi dipilih oleh bila bagi, dibagi nama oleh apa ni yang menang tadi dibagi nama jadi nak nama untuk calon Perdana Menteri jadi dia akan sama ada dia akan konsen oleh yang tu agung atau yang agung boleh buat keputusan dia sendiri atau dia selalunya dibincang dengan majlis raja dia adakah yang mana sesuai atau dipanggil the apa nak panggil istilah dia ialah the elders maksud dia ha, keputusan ni dia panggil elders maksud dia dia ada beberapa orang senior kita panggil senior dalam dalam apa ni aku aku sultan ni dia akan membincangkan tak perlu ramai pun tak cukup quorum tak apa tapi senior ni membincangkan sebab aku ingat pada satu kes itu hari dulu satu masa ke dulu di mana paksa apa ni sultan kelantan ha mengundurkan diri kan ha, daripada jawatan dia sebagai yang tu agung dia dan dapat apa ni nasihat daripada elders dipanggil ha iaitu sultan pelis pada masa itu kita kedah. Tak stabil, tak yeah, stabil. Si ha, tu stabil. jadi ada mesyuarat tertutup. Jadi dapatlah nasihat sebagainya. Dan nah, setuju jalan cerita dia. Okey, itu hidup, itu tak apa. Jadi ceritanya sistem negara ni, katalah seorang perdana menteri nak buat satu keputusan. Dia tak boleh buat keputusan dia seorang. Dia kena bincang dengan kabinet. Kalau kabinet kata setuju, dan dia boleh buat dia buat keputusan. Walaupun begitu, tapi boleh melibatkan keputusan melibatkan kita punya dasar luar, polisi dan sebagainya yang melibatkan sovereignty, kedaulatan negara dia kena membincangkan mendapat kelulusan daripada Yang Tuan Agung dan Yang Tuan Agung akan dapatkan nasihat daripada majlis raja-raja. Kau -raja. nampak tak? Dia ada semua itu mengikat. Dia tak boleh buat sesuka hati. Jadi di situlah bagusnya sistem kita macam di UK sistem tak macam tu dia just bagi nasi, bagi nasihat dan bagi bagi apa ni information saja kepada queen atau king sekarang ni citer dia jadi uh, yang la lain just endorse saja tak ada tak ada tak ada perbincangan lebih lanjut lagi. jadi apa saja keputusan boleh jadi kenapa aku bagus baguslah sistem Malaysia ni sebab kita ada safety net kita sendiri cuba kau tengok dalam Amerika walaupun dia ada safety net dia katanya apa kongres belum nak, nak, menasihatkan menasihatkan presiden tapi presiden overrule juga segala-galanya segalanya nampak macam Trump buat apa ni peperangan dekat Iran dan sebagainya menyerang Iran nampak dia buat unilateral sendiri sendiri je tak ada tak ada bincang dengan kongres kongres jadi rubber stamp sesudahnya that's the problem bahayanya cuba kita bayangkan kalau kita dapat presiden kita menggunakan sistem republik Malaysia ni menggunakan sistem republik dan dapat seorang presiden gila. Dia. Kurang waras. Ada ego dia sendiri. Ada kesombongan dia sendiri. Ada ya, putus wayar di mana-mana lah kita dia. Kau nampak tak bertapa kronik ni masalah negara dan boleh menyebabkan negara terlibat dengan kancah kancah perang dan sebagainya yang kita tak nak kita tanda. Itulah bahayanya kalau sistem republik tu sendiri. Kalau berlaku di Malaysia. Nauzubillah lah kita tanda benda tu. That's why kita punya sistem is the best dalam dunia. Kita ada beberapa, beberapa elemen yang mengikat yang tidak boleh membuat keputusan sesuka hati. Memanglah nampak macam keputusan tu tidak popular kepada rakyat dan sebagainya. Dan tidak popular juga kepada negara luar dia tu. Tapi itu adalah cara kita. The way of kita menentukan polisi dasar dan sebagainya. Jika seorang Perdana Menteri membuat keputusan yang unilateral sendiri je lah. Maksud dia keputusan yang gila dia sendiri. Dekat Malaysia, kalau dekat Malaysia Perdana Menteri. Perdana Menteri itu boleh dipecat serta-merta. Dan digantikan dengan orang yang lain yang lebih berkaliber dalam kumpulan dia. Kita nampak tak? Kuasa yang Tuan Agong ialah memecat Perdana Menteri pada bila-bila masa yang dia suka. Bergantung kepada syarat-syarat yang tertentu lah kan sama ada macam tadi lah keputusan yang gila menyusahkan negara mengibatkan kedaulatan dan keselamatan kita terancam dan yang tu agung boleh pecat dan boleh ganti dengan siapa-siapa pun denda itu dan uh, biasanya dia akan tanya dengan yang lain-lain lah -lain, dapatkan konsen dan sebagainya jadi di Malaysia sistem yang ada tu bagus aku dengar banyak orang selalu cakap oh kita ni patut ada demo aku ingatlah masa-masa masa masa PKR jadi pembangkang dulu kita dia dan sebagainya tahun-tahun sebelum ni lah. Dia orang suka cakap oh kita ni patut ada ni supaya apa ni aa, apa kita katakan ada presiden sebagainya kita tak suka pada raja sebagainya masa tu tak boleh juga kita walaupun macam mana pun kita ni orang Melayu ni kita ada satu sistem walaupun kita tak suka dekat raja tapi kita kena hormat dia punya jawatan dan sebagainya mengikut institusi dia. Betul tak? Kita mungkin tak suka dekat peribadi raja, sultan dan sebagainya. Peribadi. Ingat kena faham tu. Tapi kita kena hormat dekat institusi dia. Tahu tak? Kena faham. Ada beza tu kita dia. Kan? Mungkin kalau korang tanya aku, aku mungkin tak suka dekat certain-certain sultan. So, sorry to say. Reality. Tapi aku respect dekat institusi yang ada. Mungkin juga aku tak respect dekat yang tu agung. Personally. Contoh kita dia. Tapi atas institusi dia, aku respect. Sebab sistem, -sistem tu sendiri. Kena faham. Jadi, kita ni kena ketahui membezakan. Mungkin jawatan apa, Perdana Menteri tu aku tak respect. Bukan kerana itu jawatan tu. Jawatan Perdana Menteri tu aku tak kata apa. Saya tak ada masalah dengan jawatan Perdana Menteri. Tapi aku mungkin bermasalah, bukan mungkin memang bermasalah dengan pribadi individu yang Menjaga, jadi Perdana Menteri Itu konsep dia, kita kena faham ha, Jadi macam tadi lah That's why kita punya sistem mengikat Very strong Dan tidak ada menyebabkan ada seorang Atau sesiapa pun menggila kuasa Sebab kalau seorang yang tu Agong menjadi gila kuasa Dan membuatkan sebagainya Dia akan boleh dipecat Dan diturunkan pangkat Oleh Majlis Raja-Raja Kau kena faham tu, ke? seorang yang tu Agong Pun boleh diturunkan oleh majlis raja-raja atau the group of elders tadi cerita Orang Kau nampak tak macam mana hebat ni kita punya sistem. Mungkin kau orang tak tahu. Tak benda ni benda ni ialah non documented tapi well known dalam dalam kita punya proses prosedur dia kenegaraan negara kita. Eh, ingat tu so, seorang yang teragung tidak boleh membuat sesuka hati dia sama juga dengan seorang perdana menteri boleh tak boleh buat dengan sesuka hatinya. Jika tapi kita kena faham, dia punya proses tu banyak. Mungkin kita tak suka tapi orang lain suka. Dan majoriti pihak yang suka cerita dia. Kita kena tengok balance benda-benda tu. Kan? Tapi macam contoh yang aku cakap tadi. Kalau Perdana Menteri contohnya buat gila. Dia boleh dipecat pada bila-bila masa. Dan digantikan dengan orang lain. Yang lebih layak dan dirasakan layak oleh Yang Tuan Agong. Tapi bila Yang Tuan Agong nak buat keputusan tu. Dia kena berbincang dengan majlis raja-raja. Terak, dia kena dapatkan persetujuan, persetujuan majlis raja, raja Tapi kalau kalau seorang yang Tuan agung buat buat kerja gila pula, dia tu dia buat keputusan sendiri sebagainya dan majlis kumpulan, kumpulan majlis raja, raja tak bersetuju dengan tindakan itu sebagainya. Dia boleh dipecat dan diturunkan daripada jawatan yang tu Agong digantikan oleh timbalan yang tu Agong Atau pihak yang yang dia akan dibincangkan, dimitingkan balik. Itu memang ada dalam sistem kita. Jadi aku nak korang faham benda tu. Kan? Kenapa negara kita mengamalkan sistem raja berperlembagaan, kan? Perdana Menteri berperlembagaan dan mengikut sistem-sistem kita. Dan kenapa kita tak boleh tak sesuai sangat mengikut sistem Indonesia ke Singapura ke Amerika ke mana ke Arab kali pun. Dan kita tak boleh menggunakan menggunakan pakai sistem macam di Brunei. Orang kata Brunei bagus sistem. Tak, itu bila raja mutlak, Ten tendensi untuk salah guna kuasa dan sebagainya tinggi gitu Jadi risiko tu ada. Jadi kita tak ada safety net dia sendiri. Tapi tak apalah itu negara orang gitu Kita tak nak petikaikan negara orang. Mampu pergi dekat negara depa semua gitu Kita cerita pada kasar, pada pada dasar negara kita. Aku nak kau orang faham benda ni. Kan? Jadi cerita dia. Kena ingat satu. Ada dua cara untuk menurunkan Perdana Menteri. Satu, melalui jalan demokrasi. Maksud dia, uh, pilihan raya. okey. Satu lagi adalah, dia panggil, su, su, apa ni? Pungutan suara rakyat. Tapi siapa yang nak buat pungutan suara rakyat tu? Itu soalan jugalah. Itu dia. Maksud dia, kalau ada, kita dapat kumpulkan sebagian jumlah besar, katalah kita punya pengundi pengundi yang berdaftar adalah 12 juta katakan. Katakan kita dapat lebih kurang 10 juta orang tak suka dekat Perdana Menteri. Dan kita dapat temukan semua tanda tangan ni, 10 juta ni. Dan serahkan kepada yang teragung, ha, ah, mungkin, mungkin ianya buat buat satu salinan. Satu yang bagi yang Agong. satu lagi dihantar kepada majlis raja-raja dan juga hantar kepada raja-raja sendiri. Yang lain. Dan kemungkinan, kemungkinan seorang Perdana Menteri itu dia akan ditukar oleh yang taguh Sebab dia nampak dia tidak dapat majoriti sokongan daripada rakyat. Tapi itu satu. Kalau di kalangan, di kalangan apa ni, ahli parlimen 222 orang dapat berjaya menghantar satu surat sokongan mengatakan kita tak suka kalau Perdana Menteri Kan? Bukan setakat 2 per 3 tak boleh. 2 per 3 tak boleh. Dia mesti lebih daripada 2 per 3. Meaning that dia mesti 80%, 90% tak setuju. Then boleh tukar. Kena faham tu. Dia ini aku bercerita ni dari segi dasar uh, undocumented legal punya isu dekat Malaysia. Macam mana kita proseskan benda ni. Jadi aku nak korang faham. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.